Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, pada ketika ini kerajaan melaksanakan perbincangan dengan semua majikan dengan penetapan kadar gaji minimum yang baharu pada nilai sekitar RM1,500 sebulan sebelum penghujung tahun ini. Sebab ada syarikat yang mampu, ada syarikat kecil yang tak mampu. Kita takut kalau dia tak mampu nanti dia akan retrench ataupun buang pekerja dia dan menambahkan jumlah pengangguran dalam negara. Beliau ditemui selepas merasmikan inisiatif Jamin Kerja dan Karnival Kerjaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia 2022 di Pusat Convention Kuala Lumpur di sini pada hari ini. Beliau juga berkata ketika ini kerajaan meminta Kementerian Sumber Manusia KSM mengadakan perbincangan dengan Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam, KUPEX dan persatuan berkaitan termasuk majikan. Jadi sebelum kita mengumumkan biar ada penerimaan daripada majikan, Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, pada ketika ini kerajaan melaksanakan perbincangan dengan semua majikan dengan penetapan kadar gaji minimum yang baharu pada nilai sekitar RM1,500 sebulan sebelum penghujung tahun ini. Sebab ada syarikat yang mampu, ada syarikat kecil yang tak mampu. Kita takut kalau dia tak mampu nanti dia akan retrench ataupun buang pekerja dia dan menambahkan jumlah pengangguran dalam negara. Beliau ditemui selepas merasmikan inisiatif Jamin Kerja dan Karnival Kerjaya Jamin Kerja Keluarga Malaysia 2022 di Pusat Convention Kuala Lumpur di sini pada hari ini. Beliau juga berkata ketika ini kerajaan meminta Kementerian Sumber Manusia KSM mengadakan perbincangan dengan Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam, KUPEX dan persatuan berkaitan termasuk majikan. Jadi sebelum kita mengumumkan biar ada penerimaan daripada majikan,